You, memandai jenis. Are you serious, Amy? Saya tak tahu. Saya Amy, ya? Saya tak boleh, guys. Ini mana? Dia apa? Tak, masalahnya apa? Amy? Guys. What is this, Amy? Nasib baik. Nasib baik dia tinggi. Ini masih tinggi, Amy, ya, ini. Guys. What? Aduh. Tak, masalah ini. Jodoh. Okay, padahal. Sampai dulu. Hah? Sampai dulu. Awak sampai dulu. Tidak masuk kelas ni. Pasal dia tukar. Faham. Saya lah mana blazer sama. Kita dalamnya ada putih. Mana dia ambil? Oh my god. Hey. Eh, salah. Sekarang buat macam ni. Kau tak puas ni. Oh, tahu tak? Kau tahu tak nama ni maksud dia apa? I love you. Betul. Yeah. Let me more, okay? Cik. Saya dah tu semaya ni. Eh, malah dah. Kerja ni, saya. Malah dah. Dia trap saya dengan soalan ni. Tak. Saya cakap tu, saya cakap tu sebab saya jawab soalan ni. Ya, betul. Tolong, guys. Guys, sambung balik. Jangan korang ajar tu. Dia tanya, Miss, kenapa Miss nampak gembira? Dah tu, takkanlah saya nak sedih. Nanti kalau saya sedih, semua orang sedih. Apa yang nak mengajar? Apa yang gembira? Siapa cakap? Kalau bahagia, lawan dia apa? Apa? Bahagia lawan dia derita, bukan broken. Jangan broken sangat, who hurt you? Tell me. Okay, bukan murung. Tak, lawan dia apa? Jangan nak buat lawak buruk. Lawak buruk pula. Apa orang panggil tu? A lawyer buruk dengan saya, eh? Miss, tolak lawan dia tarik. Harap dua ke? Tiga darab dua ke? Tak. Korang jangan sampai saya tembus skrin korang. Saya dah minta tau dekat MC Plus. Hari tu kita dah bincang. Saya nak ada feature yang boleh masuk student punya kamera. Saya tembus ke meja. Siapa jawab salah saya? Jangan macam-macam, eh. Mungkin lagi 2050. Ada table ni, guys. Tolong screenshot. Dan tampal dan salin dah letak dekat bilik korang. Boleh? Betul tak? Dekat bilik korang, dinding korang tu penuh dengan gambar K-popers. Yelah tu. Semua geleng-geleng. Ha, tak ibu dah. Tak. Yelah tu. Ke gambar girlfriend? Boyfriend ke? Gambar kartun, anime ke, game ke? Tak. Serius lah korang. Habis tu dinding korang ada gambar apa? Boring ni bilik korang. Tak ada hiasan. Gambar selawat, surah, Al-Baqarah, 1000 dinar. Saya bertaubat. Baiklah semua, terima kasih. Gambar Suhu Zahiri. Hai, biasa Datuk. Tampak gambar Suhu Zahiri, Datuk. Healing. Mana boleh, cikgu? Soalan ni, saya nak healing. Macam tu, mana boleh, woi? Time-time exam, cikgu? Saya nak healing soalan ni. Buat saya stres macam tu ke? Good. Is Ara Maisara here? Is Ara Maisara here? No. Tak ada hari ni. Okay, boleh. Miss. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Miss nampak cantik hari ni. Hari ni je ke cantik? Hari lain tak cantik ke? Tak tahulah. So, Zahiri ada dekat belakang Miss. Yelah, guys. So, Zahiri ada lah dekat belakang saya. Barang order, barang sampai. Sekejap, ya. Barang order, barang sampai. Sama? Okay, so saya harap korang bertabahlah dengan barang yang sampai. Hari saya ganti So, Zahiri boleh? Saya ganti So, Zahiri, okay? Mari mandi. Korang jangan kutuk-kutuk saya, tau. Saya ada nama-nama korang kat sini. Saya boleh berdua masa je. Saya boleh buka akaun kau. Aku dah boleh buka YouTube korang. Dah buka video lama korang, eh. Amy Khairunisa ni bukan Amy. Amy Khairunisa? Man? Ha? Amy lah? Kan? Oh, dia dalam ni, ya? Dia dalam YouTube. Kau tengok Miss Amy punya YouTube, guys. Tak ada gambar. Mesti orang tua. Dia mesti orang tua. Orang tua-tua je macam ni.
Eh, ada orang kenal kita lah. Morning everyone. Di sini mesti dia rasa macam wah, ramai orang tegur aku. Wow, semua orang sedar lah saya letak mata tu kan. Dia tak tahu. Sir Uzari kutuk Miss. Kau kurang ajar lah. Aku tak... Kau ni pendosa tau. Kau pendosa. Mana ada aku kutuk. Kau senang-senang kata aku ni, eh. Senang-senang aku kata. Kau kata aku mengutuk. Mana ada saya mengutuk, guys. Sir Uzari Imam. Miss Amy cakap gambar YouTube kosong macam orang tua. Eh, Syakib Syamsuddin? Eh, kejap. Dia tak ada dalam Twitch kan? Eh, hey, kau hajar! Tak, saya nak buka WhatsApp. WhatsApp saya kat sini. Siapa yang hantar kat dia? Kau hajar betul. Siapa yang kau hajar sangat bagi hantar kat dia ni? Ha? Report abang ipar terus. Kau hajar. Saya cari kejap. Sir Omek ni kencing ke berak? Lama pula dia kencing. Sir Syakib ada tweet macam ni. Ya doh. Dia macam hantar screenshot. Dia macam hantar screenshot dekat tweet saya. Saya tak tahu lah. Dia kutuk saya, guys. Okay. Eh guys, dia kutuk saya dekat dalam group. Korang buat hashtag justice for Sir Uzairi dekat dalam ni. Dia tak tahu saya ada nombor telefon mak dia. Saya... Justice pun saya cakap. Alisa, kau memang tak faham. Kau memang tak faham. Apa lagu tu, guys? Apa lagu tu? Aku dah lupa lah. Apa lagu Riz tu? Oh! Streaming YTs. Sir, are you 14? Because I only want for you. Are you 25? Because it's hard to find someone like you. Streaming YTs. Kita mula berawal boleh? Sebab saya nak mula daripada awal, sebab saya tak nak lah. Baik, saya jawab daripada awal. Daripada saya kena kenal dengan kakak awak daripada awal. Inilah YTs. Nah, okay, sabar. Terkenal Aida tak? Cause I dah lama suka you. Oh. Guys, Riz tu Riz paling lama. Tahun 1994 dah aku dah dengar dah. Kau jangan pakai Riz lama-lama boleh tak? Ha, itu zaman-zaman mak ayah saya nak ngurat, kau tahu tak? Is your name Shah? Cause I sayang. Geli, geli, geli. Ah, geli. Is your name Uzairi? Cause I rindu kat you. Mael ingin pergi. Mael. Kenal Mael tak? Kenal Mael tak? Mael lambung. Eh? Mael lambung. Kasih lambung itu Mael. Kilometer. Apa contoh panjang dia kilometer? Highway, yeah. Lori? Ah, Daniel. Sejak bila pula lori panjang dia kilometer, Daniel? Kau biar betul, Daniel. Padang kilometer. Selalunya kau main bola kan, kita jerit kan? Eh, bola, bola, betul tak? Kalau padang kau kilometer, kau call tau. Eh, bro, bro, siap. Aku nak cross ni. Padang masya. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Betul. Kepada penguasa langit dan bumi. Deepnya dari Syazram. Ustaz boleh tak lagi toilet? Sejak bila saya ustaz? Korang terbaik lah. Ya. Yeah. Sir, kenapa sir dekat sangat dengan kamera? Minta maaf Arisa, Zuhaira. Saya dekat-dekat sangat. Saya minta maaf, eh. Saya pernah sekali tu saya terlampau dekat sama macam ni lah. Lupa saya. Okay guys, hari ni kita akan belajar tentang... Kenapa saya dekat? Tanya sekali lagi. Sebab boleh, dek. Berapa jarak dia, guys? Ah, gelap ya! Siapa tu terlampu? Ah, sorry. Sama je, sir. Ah. Wow! Is that magic? Guys! Sorry, guys. Sorry. Sekejap, eh. Minta maaf, ya. Sorry, ya, guys. Change all light to white. Sorry, ya. Lampu saya tertukar. Saya minta maaf, eh. Change all light to blue. Oh, sorry, guys. Change all light to white. Yes.
Turn off all lights. Mana korang? Mana korang? Oh, ada. Sorry, ada. Aduh, tadi saya hilang tadi, okay? Turn on all lights. Yeah, let's go. Mana tu tak nampak? Sekarang nampak kan, Tion? Boleh? So, yang pertama, guys. Ramai orang macam sangkut dengan lagu Malam Masih Muda, kan? Saya tak sangkut lagu, langsung dengan lagu tu. Kau tahu aku sangkut dengan lagu apa? Kau tahu saya sangkut dengan lagu apa, guys? Aku tak boleh hilang, man. Kepala otak tadi. Ya, yeah, lagu tu best. Eh, itu baru betul. Eh, jom sebuat. So just remember, if you're on fire, stop, drop, and roll. One more time, say it with me now. Stop, drop, and roll. Do that. Do it like pro. Do that. Tadi ada student, nama dia Ainanat, cakap saya. Dia bagi barang-barang lah sebelum tu kan. Okay. Untuk saya lah, untuk cikgu-cikgu lain, terumpa semua. Okay. Lepas tu dia bagi satu lagi. Nak balik tu, dah last sekali tiba dia, sekejap, satu lagi. Okay. Yang untuk uncle. Okay. Saya cakap, uncle ni apa? Selalunya orang bagi makanan kucing ke apa kan? Kucing. Dia bagi kertas. Saya macam, okay, kertas. Saya surat ke apa? Kucing lah. Dia bagi kucing. Tapi dia bagi surat? Dia bagi surat. Okay. Dia tulis. Tak tulis apa. Dia uncle. Miau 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 uncle. Miau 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 uncle. Hujung sekali. Miau maksudnya? Ah, ni maksudnya biasa maksudnya. Ai dan aku geram kan. Matrix.